10 haiwan umur paling singkat. Ada haiwan yang mampu hidup sampai beratus tahun, tapi ada juga haiwan yang mampu hidup dalam beberapa jam je. Jadi berkata, video kali ini kita senaraikan 10 haiwan yang hidup paling singkat. Nombor 10 adalah guinea pig, hanya mampu hidup selama 4 tahun. Guinea pig adalah haiwan comel yang agak ramai suka membelanya, tapi mereka mempunyai jangka hayat yang singkat, iaitu hanya 4 tahun. Guinea pig mudah terdedah kepada pelbagai penyakit, jadi menyediakan mereka dengan ruang yang mencukupi dan udara yang segar adalah sangat penting. Walau bagaimanapun, kalau korang membenarkan guinea pig berkeliaran dengan bebas, mereka mungkin menjadi mangsa kepada pemangsa. Memberi makan guinea pig dengan betul dan bawa untuk pemeriksaan veterina secara berkala adalah penting dalam memastikan kesejahteraan guinea pig. Dengan penjagaan yang betul, korang boleh memanjangkan jangka hayat guinea pig peliharaan sehingga 4 tahun. Nombor 9 adalah mosquito fish, hanya mampu hidup selama 1.5 tahun. Mosquito fish ialah sejenis ikan air tawar, di mana spesies betina ikan boleh membesar sehingga 7 cm panjang. Manakala, jantan pula sehingga 4 cm panjang. Sama seperti namanya, ikan ini menjadikan larva nyamuk sebagai diet utama. Ikan mosquito fish ni mempunyai purata hidup selama 1.5 tahun dan paling lama ialah 3 tahun. Ia banyak dijumpai di kawasan kolam air tawar yang cetek dan sering menghindari pemangsa yang lebih besar. Ikan nyamuk betina biasanya mempunyai jangka hayat lebih panjang daripada jantan. Yang ke-8 adalah tikus rumah, hanya mampu hidup selama 8 bulan. Binatang paling menggelikan kalau ada dalam rumah dengan bunyi cik-cik-cik-cik-cik. Walaupun ramai rasa geli, tapi ada juga yang suka dan menjadikan tikus rumah sebagai haiwan ternakan, dan terdapat lebih 30 spesies tikus rumah yang dikenali sehingga hari ini. Purata kehidupan seekor tikus rumah adalah selama 8 bulan je. Kemungkinan besar tikus-tikus ini hidup kurang daripada setahun kerana faktor cuaca. Salah satu lagi sebab mereka mempunyai jangka hayat yang pendek kerana sering menjadi mangsa kepada kucing domestik. Akan tetapi, seekor tikus rumah boleh hidup selama 3 tahun jika dijaga dalam keadaan yang baik dan sesuai. Tikus rumah yang paling lama direkodkan hidup adalah selama 1,819 hari. Nombor 7 adalah pepatung, hidup selama 3 bulan. Pepatung dikenal pasti telah muncul di bumi sekitar 300 juta tahun yang lalu. Kita selalu nampak serangga ni kat kebanyakan kawasan hijau dan lebih terdapat 5,000 spesies pepatung yang direkodkan wujud. Pepatung merupakan salah satu haiwan dengan jangka hayat terpendek, iaitu sekitar 8 sehingga 12 minggu je. Biasanya mereka dijumpai mati terbaring di atas lantai akibat faktor cuaca atau menjadi mangsa kepada pemangsa yang lain. Serangga ni juga menghabiskan separuh daripada usianya di peringkat larva, tetapi setelah matang, mereka tidak dapat bertahan hidup kerana beberapa faktor luaran. Apa yang menarik mengenai pepatung ialah mereka hidup sebagai nimfa, iaitu sejenis serangga melata, selama hampir 4 tahun sebelum menjadi matang dan bertukar menjadi kepompong, seterusnya menjadi pepatung dewasa. Yang ke-6 adalah lebah pekerja, hidup selama 8 minggu. Lebah pekerja biasanya adalah lebah betina dan tidak mempunyai kemampuan pembiakan yang penuh seperti ratu lebah. Ia hanya boleh hidup selama beberapa minggu atau bulan sahaja, bergantung kepada keadaan cuaca. Sebagai tambahan, mereka hanya mengekalkan suhu sebanyak 34.4 darjah Celsius di dalam sarang untuk proses mengeram telur. Bergantung kepada keadaan luaran, lebah pekerja ni sama ada membawa masuk air ke dalam sarang atau menjana haba badan untuk mengekalkan kehangatan sarang. Spesies lebah mempunyai ratu lebah yang mampu hidup sehingga 5 tahun lamanya. Kebanyakan lebah pekerja dilahirkan pada musim luruh dan akan hidup sehingga musim bunga yang berikutnya. Yang ke-5 adalah kupu-kupu monek, mampu hidup selama 6 minggu. Kupu-kupu monek merupakan salah satu spesies kupu-kupu paling cantik, tetapi cuma ada purata jangka hayat selama 6 minggu sahaja. Kupu-kupu monek ni juga dianggap sebagai kupu-kupu paling terkenal di Amerika Utara dan mula ditemui sejak tahun 1871 di Australia dan New Zealand. Walaupun mempunyai jangka hayat yang pendek, raja kupu-kupu mempunyai kelebihan, iaitu mampu terbang beribu-ribu kilometer sekiranya terbang pada arah yang betul ketika melakukan migrasi. Kupu-kupu ini cenderung untuk berhijrah ke Mexico selepas menghabiskan musim panas atau musim sejuk untuk bertahan pada musim bunga lain di kawasan utara.
Nombor 4 adalah lalat rumah, mampu hidup selama 4 minggu. Lalat rumah adalah serangga yang paling kerap ditemui dalam sesebuah rumah dan diketahui wujud sejak ribuan tahun yang lalu. Namun begitu, lalat rumah diketahui mempunyai jangka hayat yang pendek, iaitu selama 4 minggu bagi seekor lalat yang sudah mencapai dewasa. Mempunyai purata ukuran sebanyak 8 mm, seekor lalat betina boleh menghasilkan lebih daripada 100 biji telur pada satu-satu masa di atas makanan buangan atau najis. Sepanjang hayat seekor lalat betina, ia mampu menghasilkan lebih daripada 500 biji telur. Serangga paling umum ni boleh ditemui di mana sahaja di dunia dan mempunyai jumlah yang lebih kurang sama di setiap kawasan di dunia. Nombor 3 adalah semut drone, mampu hidup selama 3 minggu. Semut drone ni terdiri daripada semut jantan sahaja dalam koloninya. Mereka lahir daripada telur yang tidak disenyawakan. Semut drone ni juga tidak seperti semut biasa dan mereka tidak melakukan sebarang tugasan untuk sarang mereka. Semut ni juga nampak macam seekor penyengat berbanding semut kerana mempunyai sayap. Lebih daripada 12,500 spesies semut drone yang dikenal pasti sehingga kini dan dipercayai telah berevolusi lebih daripada jutaan tahun daripada nenek moyangnya yang kelihatan seperti penyengat. Serangga ni juga boleh ditemui di hampir setiap pelosok dunia kecuali Antartika. Spesies semut drone yang paling singkat jangka hayatnya dikenal pasti hidup hanya selama 3 minggu je. Semut drone merupakan salah satu kasta di dalam seluruh koloni semut yang membezakan di antara ratu, tentera dan pekerja. Ratu semut yang mengawal seluruh koloni mampu hidup selama 30 tahun lamanya dan kesemua semut pekerja dan semut tentera terdiri daripada semut betina. Nombor 2 adalah gastroterich, hanya mampu hidup selama 3 hari. Gastroterich adalah haiwan seperti cacing mikroskopik yang terdapat di kawasan air tawar dan kawasan laut. Mempunyai saiz sekitar 3 mm panjang, ia hanya mempunyai jangka hayat selama 3 hari. Mereka selalunya makan organisma hidup dan juga mati. Haiwan ini juga mempunyai tubuh yang sangat asas dan hanya terdiri daripada kepala, otak, usus, organ reproduktif dan diria. Untuk penghasilan semula, gastroterich menggunakan struktur seperti tiub khas untuk melekat pada organisma lain ketika proses pembiakan. Telur haiwan ini akan menetas dalam masa kurang dari 4 hari dalam keadaan persekitaran yang sempurna. Haiwan ini juga diketahui mampu bertahan di dalam kolam kering dan kawasan tangkungan air yang tidak mengalir. Nombor 1 adalah mayfly, hanya mampu hidup selama 24 jam. Mayfly setakat ini dianggap sebagai haiwan paling singkat jangka hayatnya di dunia, di mana ia hanya mampu hidup selama 24 jam je. Serangga ni termasuk dalam kategori di bawah haiwan akuatik dan juga spesies pepatung. Mayfly yang berada dalam bentuk separa sempurna biasanya hidup di kawasan akuatik di dalam air tawar yang bersih sepenuhnya. Pada dasarnya, mayfly diiktiraf sebagai nimfa. Terdapat kira-kira 3,000 spesies yang diketahui di bawah mayfly ini dan dijangka hayat mereka adalah sekitar 30 minit sehingga 24 jam. Apa yang mengejutkan ialah haiwan ini tidak mempunyai bahagian mulut dan tujuan kehidupannya semata-mata untuk pembiakan. Spesies mayfly Dohnanyi America setakat ini dikenal pasti sebagai spesies yang mempunyai jangka hayat paling pendek, iaitu hanya sekitar 5 minit. Jadi, itulah senarai 10 haiwan yang hidup paling singkat. Apa pendapat korang tentang video kita pada hari ini? Kalau korang suka video ni, jangan lupa subscribe channel ini. Jangan lupa juga like, share dan komen. Berikan pendapat korang di ruangan bawah. Nama saya Ras Daniel. Terima kasih kerana menonton. Sampai tinggal jumpa lagi. Assalamualaikum.